Kerajaan Sarawak menerusi Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak Pusaka komited untuk terus membangunkan industri perkayuan agar industri hiliran ini dapat terus dimajukan. Dan menurut Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, usaha dipergiatkan dengan menyediakan sebuah makmal ujian perabot di Kota Semarahan yang akan beroperasi sepenuhnya dalam tahun ini. Pusaka akan terus memberi bimbingan dasar supaya pihak swasta yang terlibat dalam industri perkayuan ini akan dapat berubah dan menumpukan kepada industri hiliran yang akan mengeluarkan produk yang mempunyai nilai tambah yang high value added products. Selain itu, pusaka turut menyasarkan untuk membangunkan seluas 10,000 hektar ladang buluh menjelang 2030 bertujuan memastikan bekalan buluh mencukupi. Sasaran itu katanya bagi menyokong industri hiliran berasaskan buluh termasuk perabot dan kraf tangan dengan anggaran nilai ekspor RM250 juta. Ringgit. And because of that, we are planning to develop Pani Cepak, Pinkujing, Pintajung Manis. We are also collaborating with the private sectors to open up area for bamboo plantation. Ini ada yang merupakan satu bahan ya untuk digunakan untuk menyokong pengeluaran high products seperti furniture. Kita juga tahu bahwa penting untuk kita membimbing ya, mereka yang terlibat pihak swasta supaya menumpukan kepada pengeluaran produk yang mempunyai nilai tambah yang tinggi. Maka kita mempunyai kolaborasi dengan institusi pengajar tinggi untuk meningkatkan lagi R&D kita. Dan ini penting, ya. Ini penting. Tambahnya, aktiviti ini dijangka akan menjana pelaburan sekitar RM500 juta ringgit dan anggaran nilai ekspor berjumlah RM4 bilion menjelang 2030. Sementara itu, beliau turut memaklumkan industri perkayuan tidak terkecuali daripada terjejas akibat pandemik COVID-19 dan ini sedikit sebanyak mengganggu operasi pusaka dan anak syarikatnya. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis penyampaian sumbangan derma pusaka di Wisma Sumba Alam, Kuching pada Jumaat. Sebanyak 62 pertubuhan kebajikan badan-badan amal agama dan pendidikan telah menerima sumbangan dengan nilai keseluruhan sebanyak RM286,000. Pemberian sumbangan kepada 62 pertubuhan kebajikan dan badan-badan amal ini adalah selaras dengan usaha kerajaan untuk mewujudkan masyarakat yang prihatin terutamanya untuk syarikat-syarikat korporat. Dan sementara itu, mengenai sektor perkayuan, beliau turut memaklumkan bahawa sektor perkayuan negeri Sarawak merupakan penyumbang keempat terbesar kepada ekonomi selepas industri petroleum, gas asli dan juga kelapa sawit. Laporan Perbaik Jemstan, juru kamera Muhammad Rafiq untuk TVS Kuching.